Pertama, Negeri Selangor akan memperkenalkan dua polisi baru untuk kekalkan pentadbiran yang bersih dan telus. Kerajaan Selangor akan memperkenalkan dua polisi baru iaitu Indeks Integriti Urus Tadbir Kerajaan Negeri Pakatan Rakyat dan Pakatan Integriti PET bagi mengekalkan pentadbiran yang bersih dan menangani isu rasuah. Indeks Integriti Urus Tadbir Kerajaan Negeri Pakatan Rakyat akan dijadikan kayu pengukur untuk menilai kebersihan dan kemajuan yang dicapai oleh Kerajaan Selangor setiap tahun berdasar kepada prinsip pentadbiran cekap, telus dan amanah. Indeks integriti ini akan membolehkan kerajaan negeri maklum akan kedudukannya dari segi pentadbiran. Pada masa yang sama, rakyat Selangor boleh menilai komitmen kerajaan negeri terhadap dasar-dasar. Integriti PET pula boleh digunakan untuk tujuan pencegahan rasuah dalam kontrak dan tender awam yang telah dibukti untuk membantu kerajaan, perniagaan dan masyarakat dalam usaha membasmi rasuah. Pada mesyuarat kerajaan negeri pagi tadi, kita telah menjemput Transparency International untuk memberi taklimat dan penerangan kepada semua esko serta pegawai kanan kerajaan mengenai indeks integriti atau integriti PACS dua perkara. Kita bersetuju akan menubuhkan satu jawatan kuasa khas untuk membuat membuat pelaksanaan mengadakan indeks integriti urus tadbir kerajaan negeri Selangor dan juga pelaksanaan integriti PET. Kami berharap maklumat dan panduan yang diberikan oleh Transparency International dapat digunakan untuk menyediakan indeks integriti urus tadbir kerajaan negeri Selangor. Kerajaan negeri akan menjadikan indeks integriti urus tadbir sebagai salah satu hala tuju untuk mengekalkan pentadbiran yang bersih dan telus serta dijadikan contoh untuk negeri-negeri lain. Pada masa ini, kerajaan Malaysia tidak termasuk dalam indeks integriti global. Ini adalah ulasan pengumuman yang kita telah buat, tapi untuk penjelasan ialah Kerajaan Negeri Selangor sudah mengeluarkan arahan kepada pihak berkuasa tempatan tidak luluskan lesen premis perjudian bola sepak. Kerajaan Selangor telah mengeluarkan arahan kepada semua 12 pihak berkuasa tempatan supaya tidak meluluskan permohonan lesen premis perjudian bola sepak di Negeri Selangor. Keputusan larangan perjudian ataupun pertaruhan bola sepak beroperasi telah disetujui oleh semua ahli esko kerajaan negeri kerana judi adalah haram di sisi Islam dan boleh merosakkan moral masyarakat Islam dan bukan Islam. Pihak berkuasa tempatan mempunyai kuasa untuk tidak mengeluarkan lesen premis perjudian ini. Keputusan larangan ini telah dibuat selepas berbincang dengan penasihat undang-undang negeri. Kerajaan Selangor berpendapat tindakan Kerajaan Barisan Nasional meluluskan lesen perjudian dan menambah lagi penyakit sosial dan tidak akan menyelesaikan perjudian secara aram yang juga berleluasa. Kali yang ketiga, saya nak memberi sedikit penerangan mengenai pembangunan berkonsepkan small
Home Office, SOHO. SOHO merupakan satu konsep pembangunan yang bercirikan perkongsian antara ruang pejabat dan kediaman dalam satu premis. Kelebihan konsep SOHO membolehkan aktiviti perniagaan dijalankan dari rumah dan menggunakan teknologi terkini tanpa memerlukan kos overhead dan pengendalian yang tinggi serta mampu memperolehi capaian pelanggan yang lebih besar. Pada masa ini, pembangunan konsep SOHO tidak termasuk dalam tafsiran pemajuan perumahan di bawah Seksyen 3 Akta Pemajuan Perumahan 1966, kecuali sehingga dia diwartakan oleh Menteri Perumahan dan Kerajaan. Kerajaan negeri tak ada halangan untuk membenarkan pembangunan jenis SOHO ini dilakukan di negeri Selangor dengan syarat pembangunan tersebut tertakluk kepada akta yang saya sebutkan tadi, Akta 118 di bawah penguasaan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Oleh itu, satu perjanjian seragam khusus untuk pembangunan SOHO akan dimasukkan dalam akta tersebut, maka perjanjian bagi pembangunan jenis kemudiaman ini membolehkan pihak kementerian memantau pelaksanaan pembangunan tersebut dari segi dasar sehingga peringkat pengurusan pembangunan. Garis panduan konsep pembangunan berkonsepkan SOHO telah disediakan untuk tujuan memastikan pembangunan tersebut dilaksanakan secara terkawal dan mengambil kira aspek-aspek penting seperti keselamatan, keselesaan, kualiti persekitaran dan nilai estetik. Itu akan semua ahli esko akan jadi. Jadi that's how the it is a top level committee. Jadi tiap-tiap minggu kita boleh bincangkan. The integrity index, I mean, when Pakatan Rakyat took over, that's really self-care, that's other policy. No, I think index is far more than just self-care. We want to see how effective we are in the management of our transparency and also our accountability activities. In that we'll say if you are very good, then you get, let's say, 100. If you are no good, you start with 1. So then we will see the progressing, because management, improving management, is a process, is a continuous improvement. Therefore, by having the index and also the specific item in the index, for example, how efficient you are in the tracking, have you done the re-auditing and all that, that will be among others that be the basis of whether you have done everything in the right manner. Will you be appointing someone to oversee the... Well, later on we'll have an outside so-called evaluator in this. I think it should not be done inside. We have not decided on who to be. Most likely it will be made up of people from Transparency International and those who are from the coalition of good governance and also prominent what they call accounting partners in accounting firm and so forth.